Saya peserta BMT daripada PPR Desa Rejang. Siap binti Mahidin. Okey, pengalaman saya sebelum terpapir dalam BMT ni, saya dah berniaga. Dah hampir masuk 13 tahun lah berniaga. Daripada rumah, saya buat kedai dan last kali dapat kedai daripada di PKM. Okey. Dan seterusnya, awak kata apa BMT ni banyak juga lah bagi sumbangan apa semualah daripada segi voucher, barang, apa semua, projek-projek yang ada lah. Okey, banyak program juga lah dia bagi kepada peserta. Kejayaan saya setakat ni dah hampir memuaskan lah. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah Ta'ala. Susah payah saya selama ni, lebih pada berjaya lagi lah. InsyaAllah satu hari nanti saya akan jadi usahawan yang berjaya. Kalau boleh, saya nak keluar daripada kemiskinan tiga. Ucapan terima kasih kepada KE, JWP dan PKR dan UAC. Semoga Kak Nam berjaya lah menjadi usahawan yang berjaya suatu hari nanti.